guys. Sekarang ni kita dah kita record. Kita tengah live stream sambil record untuk video. Macam mana kita kena main lah. Okay, okay, not bad, not bad. Kalau nampak kan tu, komen. Zero. Ada link kat bawah. Sebenarnya ada link pun. Nama senang, Aki Message. Okay. Ada soalan tu kena stop. Kalau korang tak subscribe lagi, subscribe. Kita live stream dah berapa? 42 minit. Tengok YouTube semua pakai. Nothing. Just nothing. Kau nampak? Tu, tu gua. Face timing. Apa ni? Apa ni face timing? Eh. Video ibu. Peace out. Hashtag cringe. Sebelum kita main besar ni. Tak dia mesti kata sini kan. Tak boleh ke? Waste cons. Tak boleh. Kita buat macam cuba hapus. Aha, memang tak nampak ah kan. Okey, ni pun okey lah. Boleh ke? Cuba lah tengah-tengah ni. Okey, okey. Tapi kamera dia kat sini. So, we kena nak mama sini. Okey. Jangan mak kamera kat sini juga. Mak engkau. Kalau tak nampak kamera tak apa lah. Nampak claw je lah. Nampak kau main je lah. Kan? Lama ni. Oh my god. So kita nak main scope AR. Kalau korang tak nampak muka gua tak apa. Ya. Ya Allah. Bapak dia. Belum apa lagi wey. Don't care about it, still kill him. Kita main scope AR version 2. Oh my god, don't think about it. Tunggu tak nak warna. Mana orang tu? Balai lang ni. Ah, die! Gua tak tahu. Tapi rasanya eh, kita no, I dah agak dah.
Pues sí, de bueno ya. No queda. Last game. Woo. Okay, guys, this is next game. They're gonna lose, yeah. Gue rasa gue mat kalah ni. Siapa yang bunuh ni? Bapak dapat double kill. Bapak punya kill tu sebenarnya. Ai. Don't kill me. I'm just a good guy. No, don't kill me. Aduh, sis mana bunuh gua. Why? Oh my god. I think this will do. Woof. We're taking this all. No one will get it. Oh my god. No, kill. Ow, go away. Go, you dead. You dead. No. You dead now. Okay. No, you take my wife. Okay, guys. Thanks for watching. Please subscribe, hit the bell, like this video.